你跟他到就火。哦，不了。带点油在我。First blood.Revive flight will arrive in 1 minute. Mod here. Engaging enemy. Enemy down. Ship terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.The airdrop is coming. Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming! Reloading! Delay. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Enemy vehicle is nearly done for. The airdrop is coming. Your teammate is on the revive flight. You have returned to the battle. Airdrop is coming. The revived light will arrive. Engage on it. Cover me. Reloading. Enemy eliminated. Changing mag. Cover me. Reloading. The airdrop is coming. Reloading. Cover me. Airdrop has been delivered. Engaging the enemy. Release this. Enemy. Don't give up. You can still return. Get the team.
teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle. Flashbang grenade. I'm holding the window. Macam mana bang? Ini muk santai ke muk serius bang? Mana santai ya? Kalau kita main tamu. Jadi macam kerja mana bang? Pusing. Tak apa ni dah. Ammo here. Mod here. Need a QQ9. The revived flight will arrive in 1 minute. Assault rifle here. Level 1. Enemy down. Engaging the enemies. Chip terminal is almost ready. And a bit of a deal. The safe zone is collapsing. Assault rifle here. Level 1. Assault rifle here. Level 1. The airdrop is coming! The revived flight will arrive in 1 minute.
ada ni lah. Blue rocket lah. Ammo here. Tak ada. Ambil already. Dari tak jumpa ni. Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade. Done for. The airdrop is coming. Bagi mai. Ah, memang dia seorang. Bohong. Airdrop. Engaging the enemies. Siapa boleh kelas? Ultra. Ah. Snowboard master kita ni ikut sebarangan snowboard lah. The revived flight will arrive in 1 minute. Release the smoke perspective. Get out of the smoke. Get out of the smoke. How about this one? Enemy ready. Enemy ready. Enemy smoke. Hold on, hold on. Tunggu. Changing mag. Cover me. The airdrop is coming. Yes, it's lava. Airdrop has been delivered. Get out of this smoke. Enemy down. Reloading. Mm-hmm. Cover me. Oh, kena. Enemy eliminated. Scan ni. Dia dah scan. Kat dia ada apa? Release this smoke for a second. What? Wah, snowboard master ada di sini. Ni nak lawan snowboard master. Tak meletup tapi lampu. Lampu the airdrop is coming. Lampu tak terpadam. Player yang game ni tak. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. Tapi lampu
safe zone has collapsed. Yo, custom pun tak ada. Dua roket lah. Eh? Unlike the roket. The airdrop is coming! Push. Custom. Revive flight will arrive in London. Oh, betul. Ya dah. Ya, kat itu. Parking siap-siap lah. Dah, start time. Saya nak buat eksperimen lah. Enemy down. The airdrop is coming. Changing mag. Dare ya. Alright. Airdrop has been delivered. Enemies have been here. God, you do attack me. They are. Enemies have been here. The revived flight will arrive in 1 minute. Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle. Aku ni di camper belakang tak ni. Pakai sikit. Get the dog tags. Enemies have been here. Dog tags have been scanned successfully. No, so mama. Your teammate will return to the battle when the airdrop is coming. Your teammate is on the revive line. Airdrop incoming. The safe zone. Member tu berbual. Get the dog tags and help them return to the battle. Engaging the enemies. Airdrop has been delivered. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight. The last revive flight will arrive in 1 minute. Main setiap tu nak masuk bawah. Hui. Get the dog.
dog tag. Have a return. Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when a next revive flight arrives. Release the smoke perspective. Your teammates on the revive. Okay, it wasn't there. Enemy person, what a pistol. Enemy. Dia blue coklat, aku tengok blue coklat ni. Release the smoke perspective. Get out of this smoke. Ada lawan, ada lawan. Step, step. Dia ke bawah. Ada Ammo here. The airdrop is coming. Ya dah. Sini mai. Chip terminal is almost ready. Enemies have been here. Ya bang, bawa bang. Down to the last 5 minutes. Oh, they have a new weapon. The safe zone is collapsing. Langa. Get out of the smoke. Depan. Engaging the enemies. Ini lagi pakai snowboard. Woi, apa betul dok? Tolong weh, tiga orang weh. Your teammate has been killed. Holographic decoy released. Chip terminal is almost ready. Your teammate has been killed. Getting close to victory. Holographic decoys released. Ya, ultra review Beyblade. Hahaha.
tu fuel yeah. Dari ni kena pura ah. Kena bawa. Bawa kakak-kakak saya tu. Nampak master ah. Selok aku master ah. Engaging the enemy. Reloading, cover me. Oh, look. Bye. Bye. You to the lag warning. Tadi dia solo je no. Dia belajar main solo tu. Release the smoke perspective. Enemy down. Enemy eliminated. Sebab biasa ya abang. The revived flight will arrive in 1 minute. Enemies have been here. Changing mag, cover me. Ada gear, ada gear ni. Sure. Oh, not so much. Chip terminal is almost ready. Bebe. Oh, saya tak ada sebab apa dia mati. Abang tak sebab apa bang. Dia dapat stand the back, bang. Orit. The airdrop is coming. Ada stand up back eh. Mana hijau? Wait. Ada white top. Airdrop has been delivered. Dia topak kan AK. Indri. Skill ship ready for upgrade. Oh. Ya, lepas hidup.
You terbaik eh. Bagi eh. Salah lu. Saya nak ambil upgrade lah. Saya ambil lah. Oh saya tak. Okay. Saya tak ambil. The airdrop is coming. Cover me. Reloading. Kita tunggu dah. Enemy vehicle is nearly done for. Reloading. Changing mag. Cover me. The airdrop is coming. Good. Sang good. Fire. Airdrop has been delivered. Ini bukan untuk bunyi orang yang pakai apa tu? Half of the teams are eliminated. Enemy vehicle is nearly done for. The safe zone is collapsing. Engaging the enemies. Enemies have been here. Go on.
abang abang naik tadi pun dia tak mati-mati. The airdrop is coming. Oh, dalam tu. Ha, ada kemedi. Tak terowong lah. Down. Enemy eliminated. Dia tak mau bagi. Airdrop has been delivered. Ma. Kita pistol ada kat bawah jawatan. Enemies have been here. Motu. Enemy vehicle is nearly done for. Boleh lari. Dia merasak tu untuk dia. Tak guna tu. The airdrop is coming. Warning. EMP drone has been deployed. Release the smoke perspective. Get out of the smoke. Engaging. Dekat. Bawah. Jatuh. Dalam zon. Dalam zon. Lepas tu rumah. Depan kita. Engaging zombies. Enemy vehicle. Camping tu anjing. Dia punya panik kan anjing dengan camping tak kenal. Tapi camping sakit tu. Dia kalau kata sodok aja sodok. Tanduk kita planting tu kita. Kalau rebau. Ini tak mahu pokoknya. Dah tahu tu imajinasi saya lah. Chip terminal is almost ready. Reloading, cover me. Depa kata mati lagi dengan team KS ni. Depa fedak tu dia tak main. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Kenapa dah berdiri kali ni? Dia fedak lah. Saya rasa dia tak main tu komputer tu. Airdrop ni lagi. Saya kena menung sebab kali kena ni. The last revive flight will arrive in 1 minute. Engaging the enemies. Enemy eliminated. Ada seorang ni. Ada tisu minyak. Wait, Revenger weh. Oh, saya dikepung. Depan saya ada batu. Your teammate has been killed. Down to the last 5 teams. Oh, hey, saya faham lah. Saya nak balas denak weh. Scan successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Release the smoke first. Warning. Your teammate is on the revive flight.
Oh boy. Reloading. Orang aku itu kambi. Orang itu pun. Orang dan no. Tapi kat atas kiri tu. Bagi tu tuan, bagi tu tuan. Hey. Tinggal berang tu dah. Enemies have been here. Engaging the enemies. Nak main tali tu no. Tak leceh lah, tunggu lah kat tali. Bukan tali tu nak lari pun. Kalau lari saya terkejut kot lah. Ni ada apa dia ni, vertical record ni, warna biru. Oh, tak ambil orang
Atas atas. Ada siapa? Aku tahu mana dia. Bang, ni bang. Bas saja. Tingkat 2 dah. Mana step ni? Ada step. The airdrop is coming. Bot pandai hilang oh. Eh kan dia. Tak ada duduk. Tapi depan dia lagi. Tapi kiri lah kanan. Okay. Airdrop has been delivered. Ada orang pakai ni ke? Tak kan? Kau ada long barrel ni. Gun. Oh, okay. Rangers ke AK-47? Nak tak? Okay, AK-47 nak die kalau ni lah untuk jauh-jauh lah. Jauh-jauh dekat. AK-47 dengan siapa? Dengan Hades, Hades. Hades. Hades ni jauh-jauh boleh ambil AK-47. Hades dia lebih kurang mid-range lah. AK-47 memang M7 belum layar bang. M7 Grozo. Reloading. Changing mag. Cover me. The airdrop is coming. Changing man. Kata enggak nak. Aku dah buka map. Aku tunggu berdampak. Aku pergi traction. There might be some good supplies this way. Telephone, tak ada angin. Dia lari dah. Aduh.
Weh, padahal saya seorang duduk bawah tu. Takkan dia takut dengan saya? Weh, nak tempat orang tadi. Sekejap dia buta. Tak apa lah. Sebab orang dia dapat sekat. Oh, tu. Ya, ada. Dalam merah. The revived flight will arrive. Okay. Give up, bagi kali. Nak kena ni dengan roket itu. Changing mag, cover me! Main lagi ya. Habis bro, kaya Fiji tu. Kali tadi. Ammo here! Nak ni, saya ada blue rocket ni, siapa pakai rocket. Mak. Ni saya dah. Pakai. Atas sini terah, dua orang. Ini ni, dekat tower. Dekat tower dah orang. Mitre dua orang. Tu nampak. Enemies have been here. Pan. Ya. Release this smoke perspective. Enemy down. Painter. Find the hacker nearby. Enemy eliminated. Pakai roket. Jolim bom. Sini ada orang, sini ada orang. Joker lah. Belakang. Alah. Ini ada orang. Ada seorang lah, Kosong lagi. Ini team lain. Airdrop incoming. Team Ling. The revive flight will arrive in 1 minute. Ada. Enemy kuti. Ada orang tu ada bukit game tu tadi. Aku baca dia. Tapi ada squad lain kan. Dia nak interlock tadi. Wuih! Buka aku! Wuih. Saya tengok dia. Snowboard apa dia? Nak ada orang ni, camp tu. Lawan orang tadi, atas bukit. Airdrop incoming. Get the dog tags.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle. I'll drop it. Airdrop has been delivered. Wait, let me tak ambil no. Tentang snowboard saya. The revive flight will arrive in 1 minute. Tengok dulu ni. Kok sangkut. Tentu kosong. Kaito tu kita kena tolak dorang lah. Kita buat eh. Tentu orang itu kita buat eh. Aku ingat lagi nak kena penang lah orang. Okay. Kau bergerak pun okey kau. Kau bisa kurang atau ya? Sakura. Airdrop is coming. Enemy vehicle is nearly done for. The revive flight will arrive in 1 minute. Man, leave. Jadi net aku dah. Hey. Engaging the enemies. Bawa-bawa lagi, meletup gua untuk motor tu. Tapi lu yang banyak, tapi enemy nak ambil kau. Terminal is almost ready. Tiga enemy nak ambil kau, tapi tak boleh butuh lah. Tak boleh. Kita tak boleh share. Apa kau pistol dah? Ha? Kaya pistol hilang. Ataupun lah. Ham buat macam enemy buat sama lain. Malam. Jika enemy buat menari ya. Apa nak tamat kau tahu. Aku tu team up, team up. Apa mic team up sekarang. Oh ni ada lobby dah. Oh ada peluru roket. Oh mic nak dan ni. Barrel. Kat sana ada peluru. Dia kat mana? Okay. Okay. The airdrop is coming. Airdrop incoming. Bos kuat ah. Airdrop has been delivered. The revive flight will arrive. Gila, Bob. Gila, walaupun ni. Mampu. Iko Jekka. Mampu. Enemy vehicle is nearly done for. Reload.
Go. Satu team tu. Kau dah pun nak friendly fire bang. Tahu lah ni. Kita kena sekali sekali lawan. Kau berjaya survive tu. Weh, Jekyll tak mahu tembok. Dia nak kena orang kita kan. The airdrop is coming. Oh, dia bang, dia basah, dia turun tu. Oh, ada dua tu. Ada tiga tu dia. Airdrop has been delivered. Dia tekan baru. Oi. Sekejap, jom eh. Tamu. Laju banyak, ambok. Aku dia pun terbang atas. Man, enemy vehicle is nearly done for. The revive bike will arrive 1 minute. Cagi lag lagi mampu ya bro. Panggil tau ni. Dia tu. Alek. Engaging the enemies. Oh, dia rewind. Kawan. Dia rewind. Kak. Oh, dalam ni ultra. Atas. Bantai naik. The safe zone. The airdrop is coming. Dia right to. Cover me. Reload. Aduh tu. Macam mati. Macam mati. Apa dia buat? Weh, ada jeka. The last revived flight will arrive in 1 minute. Oh, we still got a Avenger. Got a Avenger. Ambil eh. Bagi ultra, masak dah tu. Kita bukit lah. Ui, gue apa ada. Mana buat itu? Kita dekat bukit lah. Tak ada. Roket dah. Atas ni, atas bukit. Orang. Bang, bagi tu ruang ke bang? Bagi tu ruang ke? Belakang. Tepi ruang. Release the smoke perspective. Get out of the smoke. Naik tak boleh! Ambing lah! Haa, ok. Orang. Tak masak lah. Ui!
The airdrop is coming. Dia main depan ni, dia main depan ni, dia main kat situ. Bang bang, depan ni, depan ni. Chip terminal is almost ready. Dah wait, dah wait, dah wait. Lipat, lipat kuat. Terus main, terus main. Reload. Cover me. Reloading. Engaging the enemy. Enemy eliminated. Reloading. Okay, dah wait. Release the smoke perspective. Step. Bawah ni, bawah ni. Capi, woi! Ya Allah! Dia pakai capi. Aduh, hitam tak. Dah nampak lah ni. Dah nak tembok. One tap lah. Wila lah. Bagi bang. Nah, sabar. Ada snowboard. Jom main, jom main. Ambil dia, ambil dia. Bawa, bawa, bawa. Kat batu, kat batu. Get out of this smoke. Oh, dia. Oh, dia. Dia kat batu. Mana buat pembang kat. Oh, tu, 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 tu. Bang. Ui, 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 ui. Ada orang tembok. Down to the last five. Sekali, bang. Yeah. Enemies have been here. Chip terminal is almost ready. Release the smoke perspective. Oh. Abang. Tuan. Oh, smoke dia tu bayar. Dia pakai smoke yang bomb smoke dah skill dia tu. Orang nak airborne ke apa? Dia terbang atas tadi. Tuan lah. Oi. Oi, oi, oi. Ui, bahagia. Goy, dia pampu dia orang. Getting close to victory. Oh. Enemies have been. Oh tu ada sikit, bagi bang, bagi. Atas sikit, atas kali ada pula orang. Ui. Your teammate has been killed. Tiga orang ni, tiga orang. Release the smoke perspective. Tiga, atas kali pun ada orang ni. Get out of the smoke. Push. Respawn. Oh, tu. Dah respawn lah. Jok. Ui, laju dia, weh. Release the smoke perspective. Get out of the smoke. God. Oh. Sikit lagi ya. Video kita gitu. Long time. Here we go. Welcomes you to New Vision City. We hope you have a safe. Weh, mumpat lari ya. Random. Guna ni.
Oh, kinetik je yang oh. You can still return to the battle. Them leo, mese mese side. And here. Here we go. Ayo random, jangan angkolo, jangan lari, kita perang. Mampu ya ada sniper kan? Enemy down. Enemy eliminated. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. No, no. Saya tak ada apa. Saya ada sniper ni. Tolong. Tolong. Terbaik bang. Terbaik bang. Allah jatuh pula. Aduh. Pula abang sayang. Dekat ni. Di follow macam mana? Ikut belakang. Ikut belakang. Lima, ya. Engaging zombies. Ah, pergi. Pergi. Get the dog tags. Kita mahukan. Okay. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle and revive by the line. What is my play? The revive by the line. RPD pun keluar terus. Wah, bagi ultra! Bagi! Sorang lagi, sorang lagi. Sorang lagi ya? Abang kill 2, ultra kill 2. Orang lain lah. Tak tahu. Orang tu tak tahu. Buat je satu squad tadi. Ni. Kat tali. Tali bawah. Chip terminal is almost ready. Tali bawah. Tanyang tali, payuk. Tali B. Nak label tak mana, Garen. Gareno apa dia tak bagi stiker pun, kalau stiker tu dia tanda. Your teammate is on the engaging the enemies. Pada ADS dia ni, dia open scope dia cepat. Dia jadi fast respond lah. Ha. Dia fast respond tu saya kadang saya guna juga. Tapi kilo malah laju pun. Oh, tak ada pakai, tak ada dekat. Ada orang. Ada orang. Oh, nice lah. Enemies have been here. Ya, dah kena. Bawah lah. The airdrop is coming. Tunggu. Changing mag. Ya. Enemy eliminated. FOG. The revive flight will arrive in 1 minute. I
airdrop has been delivered. FOG. Oh, yan ni yang outro kato FOG yo. Out time. Bukan yo, malay. Tak nak repot ah. Kita kena repot ah. Betul nama orang. Kita nak report orang. Abang nak QQ naik bang, ni tak ni berlambut eh. Sebab tak apa, kenapa? Tunggu kotak lah, macam demai. Drop is coming. There's no boy. There's no boy. Ini kat kan basement lah. Rush kalau pakai ke SMG ada efek eh. Ada. Airdrop has been delivered. Ada. Ada memang saya fail dia ni. Dah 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 saya pasal long range, long range. Kalau long range. Kalau long range pakai kat SMG. Ada. Oh. SMG kan dekat-dekat eh. Kalau pakai ni boleh jump. Boleh snipe orang tak. Step ni. Weh, ada, weh, ada orang betul ada step. Dia ambil chopper. Apa ni? Enemy vehicle. Release this bumper second. Dia mental ni. Betul ada step. Changing mag. Cover me. Oh, dia scan, dia scan. Step chopper. Betul lah, ada custom tu tau. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Engaging the enemies. Kau ambil mana kau? Enemies have been here. Dahlah. Enemies have been here. Release the smoke perspective. Dia tak sweat sweat kau dengan snowboard master ni. Ultra ni. The revived flight will arrive in 1 minute. Enemies have been here. What do I? Okay. Oh, nice. Oh. That's what it's like. Yeah. The airdrop is. Fade dah, aduh. Main dah lah, eh. Ini dia, dia tak ada. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. Oh, outro dulu bisa jumpa. Get out of there.
smash balik lah. Denok lah. Denok lah, dua orang denok. Aduh, tak tahu. Jom kita pergi. Jom, jom. Saya bosan, saya cari orang yang tak jumpa-jumpa. Saya cari. Team dia. Release the smoke perspective. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered. The revive flight will arrive in 1 minute. Okay. Still return to the battle. Ninja kita tak ada eh. Ninja. Orang. Turun pergi turun. Pergi. Get the dog. Pergi. Bang. Dia tak perasan. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. The airdrop is coming. Cuba. Oh, terdapat. Tuh. Nak tekan waveframe je dapat. Innalillah kalau kena gitu. Banyak kali kena gitu je. Tak biarlah. Airdrop has been delivered. Pengalaman noh. Oi, lambatnya saya nak turun. Dia ada game. Okey. Bang. Tiga lagi ke? Kena. Dia kena. Kalau kena, faham. Di mana kan? Oh tu. Klik. Bagi bang, taknya. Ui, dia SMG hijau macam tu kalau kena saya tapik eh. Dia kalau naik auto kalau tak kan, tak boleh buka, tak boleh buka dia eh. Oh, dia kena. Ha. Memang tak kena. Tuh dia nak kawal. The airdrop is coming. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade. Arrive in 1 minute. Tuh lah.
reloading, cover me. Cover me, reloading. Changing lane. Reloading, cover me. Changing lane. Oh, no, I got it. Changing lane. Oh, no, I got it. Changing mag, cover me. Changing mag, cover me. Push out. You only got me. That good no. Oh, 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 MG. The airdrop is coming. Chip terminal is almost ready. Release the smoke for a second. Get out of this smoke. Enemy eliminated. Ada orang lah. Dalam rumah tu ada orang. Kau dah. Is almost ready. The safe zone is collapsing. Release the smoke. You tak mana tak nampak. Tu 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 tu. Killed. Ya, memang tak nampak, tak guna dia.